Nampak? Ada nampak skrin tak? Hello? Ya. Nampak? Nampak Ronald. Kentang kentang. Ah, okey. Okey, okey. Okey. So, salam sejahtera dan selamat pagi semua. 3.1 nutrien tak organik utama. So, tumbuhan hijau boleh mensintesiskan nutrien sendiri seperti glukosa daripada karbon dioksida dan air. Glukosa yang terhasil digunakan dalam respirasi sel untuk membentuk molekul ATP. Glukosa terhasil boleh ditukarkan kepada kanji, selulosa, protein, lipid dan asid nukleik. Mineral adalah unsur yang penting diperlukan oleh tumbuhan untuk mencapai pertumbuhan optimum dan boleh diperoleh daripada tanah. So, nutrien tak organik utama terbahagi kepada dua, iaitu makronutrien dan juga mikronutrien. Apakah perbezaan antara makronutrien dan juga mikronutrien? Makronutrien ialah unsur yang diperlukan oleh tumbuhan dalam jumlah yang banyak. Maksudnya tumbuhan tu dia perlukan mineral tersebut dalam jumlah yang banyak bagi proses pertumbuhannya. Manakala mikronutrien pula adalah unsur yang diperlukan oleh tumbuhan dalam jumlah yang kecil. Bermaksud dia hanya perlukan sikit ataupun sebahagian saja. Contoh makronutrien adalah karbon, hidrogen, oksigen, nitrogen, fosforus, kalium, kalsium, magnesium dan sulfur. Manakala mikronutrien adalah klorin, FC, mangan, boron, zinc, kuprum, nikel dan molybdenum. So, apakah fungsi dan juga kesan kekurangan bagi makronutrien dan juga mikronutrien? Bagi karbon, hidrogen dan juga oksigen, fungsinya adalah mensintesiskan komponen organik utama seperti karbohidrat, protein dan lipid dan asid nukleik. Sorry, poin di sini agak sikit. So, karbon, oksigen dan hidrogen ni ialah merupakan komponen penting dalam kitar karbon dan kitar oksigen. Kamu semua boleh rujuk buku surat 61 pada buku teks. So, karbon, oksigen dan hidrogen merupakan komponen dalam semua sebatik organik tumbuhan dan komponen penting dalam sintesis gula. Apakah kesan jika mineral tersebut dikurangkan ataupun kesan kekurangan mineral tersebut adalah kematian tumbuhan? Bagaimana tumbuhan itu boleh mati adalah proses fotosintesis tidak berlaku. Kekurangan pembebasan gas oksigen oleh tumbuhan. Pertumbuhan terbantut sehingga boleh menyebabkan kematian kerana ketiadaan glukosa. Nitrogen. Fungsi bagi nitrogen adalah mensintesiskan klorofil, asid amino dan asid nukleik. Nitrogen juga berfungsi memberi warna hijau kepada tumbuhan melalui pembentukan klorofil. Ia juga merupakan komponen utama protein, asid nukleik dan juga enzim-enzim dalam fotosintesis dan respirasi. Apakah kesan kekurangan nitrogen? Yang pertama adalah klorosis. Klorosis ialah daun yang mengalami kekuningan ataupun daun tu tadi dia bertukar menjadi warna kuning. Pertumbuhan juga terbantut. Daun sebelah bawah gugur. Proses sintesis protein terjejas. Dan juga pertumbuhan terbantut. Seterusnya adalah kalium. Kalium boleh. Okay, fosforus lah. Fosforus mensintesiskan klorofil, asid nukleik, ATP dan membran plasma. Penting dalam fotosintesis. Kerana bertindak sebagai koenzim.
dalam fotosintesis dan respirasi. Kesan kekurangannya ialah pertumbuhan akar yang tidak sihat, bintik merah atau ungu pada daun tua, serta pembentukan daun yang berwarna hijau tua dan pudar. Bagi kalium, kalium mensintesiskan protein dan cofactor bagi kebanyakan enzim. Yang membantu mengekalkan kesegahan tumbuhan. Kesan kekurangannya ialah kematian pramatang pada tumbuhan, sisi daun berwarna kuning, serta sintesis protein akan terjejas. Bagi kalsium, merupakan komponen utama lamela tengah dinding sel dan genting gelendung semasa pembahagian sel. Kesan kekurangannya ialah pertumbuhan terbantut, pembentukan daun yang tidak sihat, sama ada daun tersebut akan terherut atau bercuping. Bahagian di antara urat daun menjadi kuning. Seterusnya ialah magnesium. Magnesium mensintesiskan klorofil dan mengaktifkan enzim tumbuhan. Merupakan komponen utama struktur molekul klorofil. Terlibat dalam metabolisme karbohidrat. Kesan kekurangannya, klorosis dan bintik merah pada permukaan daun. Daun juga akan tumbuh secara tidak normal, iaitu bercuping. Bahagian di antara urat daun matang menjadi kuning. Seterusnya adalah sulfur. Sulfur mensintesiskan asid amino, asid nukleik dan vitamin B. Dan beberapa jenis koenzim. Kesan kekurangannya ialah klorosis, iaitu daun atau seluruh tumbuhan menjadi kuning. Itu ialah makronutrien. Manakala mikronutrien adalah yang pertama sekali ialah klorin. Klorin adalah bagi mengawal kesegahan sel dan keseimbangan ion. Kesan kekurangan ialah klorosis serta kelaluan daun muda. Besi ataupun ferum mensintesiskan klorofil, bertindak sebagai cofactor dalam sintesis klorofil dan juga penting bagi pertumbuhan pokok yang muda. Kesan kekurangannya adalah klorosis, iaitu daun muda menjadi kuning. Mangan. Mangan mengaktifkan enzim dalam fotosintesis serta penting untuk respirasi sel dan metabolisme nitrogen. Kesan kekurangannya ialah bintik perak di antara urat daun. Jaringan urat hijau tua berlatar belakangkan hijau muda. Seterusnya adalah boron. Fungsi boron adalah pembahagian sel di tisu-tisu meristem, membantu akar dalam pengambilan ion kalsium dan translokasi sukrosa. Terlibat dalam metabolisme karbohidrat dan membantu percambahan debunga. Kesan kekurangannya ialah tunas pucuk akan mati, di mana kematian tunas terminal dan pertumbuhan yang abnormal. Daun akan menjadi tebal, bergulung dan rapuh. Zinc. Zinc akan mensintesiskan auksin, penting dalam pembentukan daun dan juga sebagai cofactor dalam metabolisme karbohidrat. Kesan kekurangan, pertumbuhan terbantut. Permukaan daun berbintik dengan bahagian berklorosis. Maksudnya ada bahagian daun tersebut, dia akan menjadi warna kuning. Okay. Seterusnya, cuprum. Cuprum mensintesiskan klorofil, mengaktifkan banyak enzim tumbuhan. Juga terlibat dalam metabolisme nitrogen dan fotosintesis. Penting bagi pertumbuhan, pembiakan dan pembentukan bunga. Kesan kekurangannya ialah pertumbuhan terbantut.
kematian apex pucuk muda serta bintik perang kelihatan pada daun terminal. Seterusnya adalah nikel. Nikel fungsinya komponen enzim tertentu dalam metabolisme, terlibat dalam pengikatan nitrogen. Komponen enzim tumbuh yang terlibat untuk menguraikan urea menjadi amonia yang dapat digunakan oleh tumbuhan. Kesan kekurangannya ialah nekrosis, klorosis, pertumbuhan pucuk tak sihat dan kematian tunas pucuk. Selain itu, pertumbuhan juga akan terbantut dan mengurangkan hasil tanaman. Selain itu juga, kesan terbakar pada hujung daun yang disebabkan pengumpulan urea. Akhir sekali ialah molybdenum, terlibat dalam pengikatan nitrogen dan penurunan nitrat semasa sintesis protein. Kesan kekurangannya ialah daun hijau pucat, hasil tanaman akan berkurang. Klorosis pada bahagian di antara urat dan daun matang. Okey. Seterusnya, kesan nisbah nitrogen, fosforus dan kalium terhadap pertumbuhan pada tumbuhan. Nitrogen, fosforus dan kalium adalah elemen utama dalam makronutrien. Ketidakseimbangan nisbah nitrogen, fosforus dan kalium yang berbeza akan mempengaruhi pertumbuhan dan perkembangan pada tumbuhan. Kesan nisbah nitrogen, fosforus dan kalium terhadap tumbuhan boleh dikaji melalui eksperimen dengan memanipulasi nisbah nitrogen, fosforus dan kalium tersebut dalam larutan culture. Seperti boleh dirujuk dalam muka surat 63. Jadi sampai di situ saja pembentangan saya 3.1. Ada apa-apa soalan?